나와 딴 그저 사여 adalah untuk melihat kesiapsiagaan pihak PDRM di Sarawak bagi pilihan raya umum yang akan datang. Saya berpuas hati dengan kesiapsiagaan termasuk body movement exercise dan juga table talk exercise yang telah berlaku sebagaimana negeri-negeri lain juga. Tetapi apa yang penting di sini ialah dari segi belanjawan yang diperlukan agak tinggi berbanding dengan operasi di negeri-negeri lain. Kerana saya memaklumi bahawa pergerakan udara dan juga pergerakan melalui sungai adalah tinggi kosnya. Dan pergerakan darat juga agak tinggi kerana saya memahami bahawa ianya melalui jalan-jalan yang tidak berturap, terutama di kawasan pendalaman yang berjalan jalan balap. Saya memberikan jaminan kepada Ketua Suruhjaya Polis Sarawak bahawa soal itu adalah di bawah tanggungjawab pengaman dan saya akan mengarahkan supaya peruntukan secukupnya akan diperolehi.